Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Sambungan pelajaran kita dalam kitab Riyadhus Shalihin. Kitab Riyadhus Shalihin di dalam kitab yang ke-16, iaitulah Kitabud Da'awat. Kitabud Da'awat iaitu kitab yang menyebut tentang hadis-hadis kelebihan dan lafaz-lafaz doa daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bab yang ke 250, babu fadli doa, bab kelebihan berdoa. Sambungnya kita pada kali ini iaitulah hadis dalam susunan kitab kita ni, hadis yang ke 1469. Dalam kitab ni 1476. Wa an Tariq ibn Ashyam radhiyallahu anhu qala kana ar-rajulu iza aslama 'allamahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam as-salah thumma amara an yad'uwa bihaula'il kalimat. Tengok dia punya terjemahan daripada Tariq bin Ashyam. Tariq bin Ashyam radhiyallahu anhu, beliau berkata, setiap orang yang masuk Islam akan diajarkan salat. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lepas orang ni mengucap, maka diajarnya salat. Sebab apa? Salat itu rukun Islam yang kedua selepas daripada mengucap, dan dia yang paling mustahak, yang besar, yang menjadi amalan harian. Kemudian memerintahkan untuk berdoa dengan kalimat ini. Jadi Nabi kita suruh ajar salat, dan Nabi kita suruh dia berdoa dengan lafaz ini. Ikut semua. Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Ingat doa ni? Ingat baca kat mana? Allahumma ghfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Tengok Nabi kita ajar doa ni, artinya ya Allah, ampunilah aku. Jadi kita minta 5 permintaan, 5 kalimat. Ampunkanlah aku ni daripada segala dosa. Jadi orang kafir bila masuk Islam, hilang habis dosa-dosa dia yang lepas. Wa'afini, wa'afini, dan berikanlah aku petunjuk. Wa'afini, berikanlah petunjuk. Nenggah tu warhamni dulu tu. Allahumma ufilli, tambah itu, gugur dia punya. Ya Allah, ampunilah aku. Warhamni, tambah, dan kasihanlah kepada aku, berilah rahmat kepada aku. Itu tak tambah dok terjemahan dia. Wahdini, dan berilah aku petunjuk. Baru sampai situ. Wa'afini, dan maafkan aku. Warzuqni, dan berikanlah aku rezeki. Jadi kita minta berapa ni? 5 perkara. Yaghfirli, keampunan, kasihan belas, rahmat, minta hidayah, minta afiah, dan minta rezeki. Jadi kita ada 5 perkara yang kita minta. Ini dia panggil ad-du'a an-nabawi.
Doa yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ajar ni ringkas tetapi padat. Tidak meleret dan tidak pergi sana sini. Dia fokus kepada poin yang kita nak, dan poin dia poin besar belaka. Jadi manusia ni, tak ada manusia yang tak bersalah atas dunia ni. Maka oleh kerana kita ni bersalah, sentiasalah minta ampun dengan Allah Azza wa Jalla. Kemudian warhamni, kita minta rahmat. Sebab apa nak rahmat? Kerana kita ni tak boleh hidup, tak boleh bergerak kecuali dengan rahmat daripada Allah Azza wa Jalla. Bahkan nak masuk syurga pun dengan rahmat Allah Azza wa Jalla. Kalau kata aku ni masuk syurga dengan sebab kerja aku buat, tak padan. Solat kita berapa kali sehari, berapa minit, kemudian nak boleh syurga pula, ya Allah, mala ainun ra'at wala uzunun sami'at, tak pernah mata tengok, tak pernah telinga dengar, punya balasan. Padahal kau dengar amalan kita sikit ni. Kerana itu dia panggil manusia ni, Allah Ta'ala masuk ke dalam syurga dengan rahmat Allah Azza wa Jalla, kerana amalan yang kita buat sedikit tapi dia beri balasan yang begitu besar. Wahdini, kita minta hidayah. Dalam seri yang lepas kita dah bincang dah tentang hidayah. Ada dua, dia panggil hidayah ilmu, maknanya kita boleh beri hidayah kepada orang, maknanya beri ilmu. Kita kata hak ni baik, ni tak baik. Tetapi hidayah taufik, hidayah nak suruh orang ikut, itu kuasa Allah Azza wa Jalla. Kalaulah hidayah di tangan kita, tentulah orang yang paling mendapat hidayah siapa? Anak-anak tuan guru, anak-anak ustaz, isteri-isteri pak imam. Tapi kadang-kadang orang ni tak dengar kata orang lain yang tak ada mengenal dengan tuan guru lebih alim, lebih warak daripada mereka. Wa'afini, ya Allah berikanlah afiat. Tanda situ afiat di sini iaitulah daripada segala penyakit. Penyakit ada berapa jenis? Tanda situ penyakit ada dua jenis. Yang pertama dia panggil maradun jismi, penyakit tubuh. Sakit gigi, sakit tangan, sakit ni, darah tinggi, keciman, itu dia panggil sakit tubuh kita. Yang ni agak senang untuk kita berubat kerana doktor dapat kesan. Tapi ada satu lagi yang berat, dia panggil maradul qalbi, hati sakit, ataupun sakit hati ke hati sakit, hati sakit. Hati sakit ini ada banyak perkara. Yang perkara dia panggil sakit yang menimpa hati ini kerana syak, keraguan kita terhadap agama Allah Ta'ala. Kita beriman, pergi masjid kita solat, pergi ke Mekah kita berapa kali umrah setahun, tapi bila kita cerita tentang undang-undang Islam, tak mau sokong lalu. Pasal fi qulubihim maradun, dalam hati ada penyakit. Penyakit tak nak kepada undang-undang Tuhan. Dalam bab lain dia setuju belaka, tapi bab undang-undang Islam tak mau. Sebab pasal apa tak mau? Sedangkan kita tahu undang-undang Islam itu undang-undang yang terbaik. Tak mau dengan sebab fi qulubihim maradun, dalam hati ada penyakit. Ini penyakit. Satu lagi dia panggil penyakit syubhat ataupun kesamaran yang mari dalam hati kita, yang menyebabkan jerubu yang melanda pemikiran kita, sehingga kita tak tahu mana yang benar, mana yang hak, mana yang tak betul. Tak tahu mana-mana. Kadang-kadang kita baca Quran, baca hadis, dia kata Quran dengan hadis pun tak boleh nak pakai juga, sebab tak biasa buat lagu tu. Jadi kebiasaan masyarakat menjadi keutamaan lebih daripada apa yang ada dalam Quran dengan hadis. Maka kita minta Allah SWT beri pada kita afiah. Afiah di sini keselamatan, kesihatan terhadap tubuh badan kita, dan sihat akal kita daripada pemikiran yang terpesong daripada ajaran yang Islam. Kemudian warzuqni, dan berikanlah rezeki kepada aku. Jadi rezeki itu, kita naklah rezeki makan minum, itu rezeki jismi. Rezeki kepada ilmu kita, untuk iman kita mantap, rezeki dengan ilmu yang kita ada, maka itu semua rezeki. Jadi doa ni pendek, tetapi makna dia Masya Allah panjang. Kata sekali lagi doa ni, menarik doa ni, tuan-tuan kena hafal ni. Allahumma ghafirli warhamni wahdini wa'afini
warzuqni. Ingat dah. Dia kata hok minggu lepas tak ingat lagi. Kena ingatlah, jangan ada main. Wa fi riwayatin an Tariqin annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa atahu rajulun faqala ya Rasulullah kaifa aqulu hina as'alu rabbi. Tengok terjemahan bawah. Dalam riwayatnya lain, ada lagi jalur lain riwayat dia, Tariq mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika ada seorang yang datang bertemu baginda. Ada seorang laki-laki mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bertanya, ya Rasulullah, apa yang sepatutnya aku baca ketika berdoa kepada Tuhan? Apa yang patut saya baca bila nak berdoa? Ini sedap juga soalan dia tu. Maka Nabi kita ajar doa tadi, Allahumma ufirli warhamni wa'afini warzuqni. Dalam doa ni yang kedua ni ada 4. Mana tak ada? Wahdini tak ada. Jadi kita lengkapkanlah dengan lafaz yang pertama tadi, kerana lafaz yang pertama lebih lengkap. Alhamdulillah. Hadis yang seterusnya, wa an Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok, daripada Abdullah bin Amr bin al-As, beliau berkata, dia kata apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca doa ini. Ikut semua. Allahumma musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Ada setengah riwayat kita ada selalu baca ya muqallibal qulub, kan, sabbit qulubana ala ta'at ala dinik. Jadi ini lafaz yang diriwayat oleh Imam Muslim, Allahumma musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atik. Ya Allah, yang membolak-balikkan hati. Jadi hati manusia ni dalam hadis yang lain Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebut qulub bani Adam baina asbu'aini min asabi'ir rahman yuqallibuha kaifa yasha. Jadi hati manusia ni duduk di bawah kuasa Allah Taala. Dia boleh tukar bila-bila masa. Pagi ni baik, petang jadi tak baik. Nauzubillah. Ya. Petang tak baik, pagi esok boleh jadi baik. Jadi bagaimana kita nak suruh kekalkan keadaan ini? Maka kita doa ini, ya Allah yang membalik-balikkan hati, arahkanlah hati kami hanya untuk taat kepadamu. Jadi kita minta Allah SWT supaya Allah Ta'ala tetapkan hati kita di atas ketaatan. Allah Ta'ala tetapkan hati kita di mana? Di atas ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla. Hadis ini hadis yang diriwayat oleh Imam Muslim. Hadis yang seterusnya, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi kita bersabda. Nabi kata apa? Tengok matan hadis. Ta'awwazu billahi min jahdil bala, berlindunglah kepada Allah dari susahnya malapetaka. Satu tanda. Wadarakis syaqa, dan beratnya kesengsaraan. Susah yang berat sangat, kita minta berlindung Allah Ta'ala. Wasu'il qada, dan buruknya putusan takdir. Wasyamatatil a'da, dan gembiranya para musuh di atas kesengsaraan kita. Jangan. Jadi kita minta hadis ini muttafaqun alaih. Jadi apa dia maksud hadis ini? Tanda betul-betul. Jadi dalam hadis ini Nabi kita ajar kepada kita supaya minta berlindung daripada 4 perkara. Baca semua doa ni. Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala wa darakis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Kena tukarlah format doa tu. Kalau kata ta'awwazu billah,
Itu arahan supaya minta berlindung. Tapi kalau kita nak doa, kita kena tulis kat tepi itu, Allahumma inni a'udzubika. Tulis, Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala wa darakis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Apa makna jahdil bala? Yakni bala yang di luar kemampuan kita. Ini bala besar mari ni. Kita kata banjir mari baru ni. Besar banjir tu. Habis tenggelam kapur kita, habis harta benda kita masuk dalam air kan. Ini berat. Jadi kita minta apa ni? Minta berlindung Allah Taala. Bala ni ada dua kategori. Tulis kat kitab tu. Sama ada bala jismi, Allah Taala beri kepada kita sakit. Sakit kepala, sakit lutut, sakit macam-macam sakit. Penyakit di antara penyakit yang berat, iaitulah penyakit yang tak tahu penyakit apa. Ada ke tidak? Allahu Akbar. Kadang-kadang habis bomo, habis pakar hospital, habis bomo kita pergi, tapi tak dapat kesan sakit apa ke ni? Dia sakit. Ini berat. Itu dia panggil bala jismi, bala dalam tubuh seorang tu. Itu minta berlindung Allah Ta'ala. Min jahdil bala maknanya bala yang berat kita nak tanggung. Ataupun bala maknawi. Apa makna bala maknawi? Tak nampak berapa. Nampak dia ni dari segi tubuhnya sihat, makannya kuat, tidur pun banyak, berjalan kuat, tapi berat keadaan dia sebab nama dia buruk. Orang mempermainkan kita, orang memburukkan kita, orang yang menjatuhkan maruah kita, orang buat tuduhan-tuduhan jahat kepada kita. Ini bala. Jadi bala ni kita minta berlindung Allah SWT. Bila kita berdoa ni, Allahumma inni a'udzubika min jahdil bala. Ya Allah, aku minta berlindung denganmu daripada bala yang berat. Jadi kita niat dua bala. Bala jismi dan bala maknawi. Bala hak jisim ataupun bala dari sudut maknawinya yang menjatuhkan muruah kita, menjatuhkan maruah kita, menjatuhkan credibility kita, itu semua bala. Allahu Akbar. Jadi dia panggil jahdil bala, bala yang berat. Yang kedua, apa dia minta berlindung? Wa darakis syaqa. Darakis syaqa yakni tak baik kita. Mari amalan-amalan yang tak baik, jadi orang yang beratnya kesengsaraan. Darakis syaqa, jadi tak berjuruh orang ni, teman. Darakis syaqa, supaya jangan Allah Ta'ala takdirkan kita ni pergi buat benda-benda yang tak baik. Kita orang baik dah pergi masjid, pergi surau, pergi balasah, dengar kuliah, tapi Masya Allah tabarakallah, mulut pula duk kata ke orang, duk kelahi dengan orang, duduk. Ini satu penyakit juga ni. Kadang-kadang atas masjid duduk mengumpat orang, itu penyakit. Wasu'il qada. Su'il qada ditulis buruknya putusan takdir. Su'il qada di sini ada dua makna sebagaimana disebut oleh ulama hadis. Makna yang pertama, kita minta janganlah takdir Tuhan kena kepada kita benda yang tak baik, yang kita tak suka. Ataupun su'il qada dengan makna kita menjadi hakim, menjatuhkan hukuman yang tidak adil kepada orang. Itu dua makna di sini. Wa syamatatil a'da, dan kita minta berlindung Allah SWT daripada musuh kita bergembira di atas kesengsaraan kita. Jangan biarkan musuh kita happy, gembira dia dengan sebab kita kena musibah, dengan sebab kita kena bala. Karena itulah sebahagian orang ni ada bila dia dengar orang tu mati, orang lain kata inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Orang ni dak bila dengar kawan itu mati, dia kata alhamdulillah, mati dah dia tu. Mana ada alhamdulillah mati itu bala. Tapi ini dia panggil syamatatil a'da, musuh bergembira di atas kehilangan kita. Orang suka dengan sebab kita tak ada. Jadi janganlah, biarlah kalau kita mati pun biar musuh kita puji kita, Masya Allah, orang tu baik, orang ni juru, tapi saya dengan dia tak ngam. Tak apa, biasa dah, jiwa manusia ni bukan semua manusia 100%. Kita dengan kawan kita ada masalah ya. Kadang-kadang kita suka tidur awal, dia suka tidur lambat. Kita suka tidur tutup lampu, dia suka cerah. Kita suka tidur tenang-tenang, dia mengekur gerah. Dia kata apa?
Mesti ada. Pasal itulah ada syair kata, iza kunta fi kulil umuri mu'atiban, hei manusia, mu ni kalau semua benda mu nak cerita belaka, nak marah belaka, fa'ish wahidan, duduk seorang lah sana. Ini dia panggil. Jadi yang kita nak di sini supaya musuh kita tidak menjadikan kita ni sebagai bahan gelap ketawa mereka. Jadi kita minta berlindung dengan Allah Azza wa Jalla daripada perkara yang tersebut. Cukup. Berapa permohonan kita ni? Ada 4 permohonan. Hadis yang seterusnya, tengok. Doa-doa yang kita belajar ni doa An-Nabawi. Doa lafaz yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kelebihan dia? Apa kelebihan kita belajar doa Nabi ni? Dalam seri lepas kita dah sebutkan. Yang pertama, ringkas dia punya lafaz, tidak melirik. Yang kedua, authority. Apa makna authority? Hak Nabi cakap itu wahyu. Hak Nabi kita cakap itu sunnah. Hak Nabi kita ajar itu petunjuk. Hak orang lain itu macam-macam lah kita boleh kategorikan. Hadis yang seterusnya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu lagi, qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Tengok terjemahan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu membaca. Dia baca apa ni? Ikut. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair waj'alil mauta rahatan li min kulli syarr. Doa ni pun sedap juga. Ikut sekali lagi. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair waj'alil mauta rahatan li min kulli syarr. Menarik doa ni. Jadi pelajar-pelajar kita ni, tua dan muda, hafallah doa ni, buat doa, baca lepas solat, baca dalam tahajud, baca dalam lepas ni waktu munajat, baca. Ni doa hafal doa-doa yang tak maksud daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lafaz dia pun kadang-kadang dia panggil raqiqul alfaz, lafaz yang tidak fasih, makna dia pun belik-belik. Jadi kita ambil Nabi ni fokus kepada tajuk yang cukup menarik. Tengok terjemahan dia. Ya Allah, perbaikilah agamaku yang merupakan benteng segala urusanku. Tanda. Yang pertama kita minta apa? Kita minta aslih li dini. Kita minta Allah perbaikkan kefahaman kita dalam agama. Kalau kita hanya beragama tapi tak faham agama, apa kita dapat? Dapat tak faham lah. Semangat kita ni, oh saya ni pejuang Islam, oh jangan main kita tak. Kalau tepat takbir kita derah sekali kan. Tapi dalam bab halal haram, dalam bab apa ni keuangan, dalam bab kekeluargaan, mungkin kita gagal. Nak mendidik anak-anak supaya tutup auratnya, nak mendidik masyarakat supaya apa ni pergi memenuhi rumah-rumah Allah Taala, mungkin kita tak sampai di situ. Jadi semangat saja tak boleh. Jadi kita minta Allah Taala perbaikan agama, artinya Allah Taala beri kepada kita ni apa dia? Kefahaman yang benar dalam agama kita yang menyebabkan kita dapat berjalan di atas landasan yang diredai oleh Allah
Azza wa Jalla. Itu kalau tidak tak jadi. Allahu Akbar. Kata di ulama, dua syarat agama itu betul, tanda itu. Dua syarat agama itu betul. Yang pertama, mesti semua amal yang kita lakukan itu ikhlas karena Allah Azza wa Jalla. Mesti ikhlas. Yang kedua, amalan yang kita buat biar tepat dengan apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baru betul. Kalau kita ikhlas tapi tak ikut Nabi, tak jadi. Ikut Nabi 100% tapi riak, takabur, lah rusak gitu. Yang kedua kita minta wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, dan perbaikilah kehidupan duniaku yang di sana ada kehidupanku. Jadi kita minta Allah SWT perbaikkan kehidupan kita di atas dunia ni. Baik dengan Allah, baik dengan manusia, sehat tubuh badan, rezeki yang halal mari, tidaklah apa-apa kedana susah kata orang. Kita minta Allah Ta'ala perbaikkan kita, barulah kita Yang ketiga, wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, dan perbaikilah akhiratku yang akan menjadi tempat aku kembali. Jadi kita nak basuh baik akhirat tu, maknanya atas dunia ni kita buat amalan-amalan yang boleh bila kita bangkit di akhirat esok, bangkit dalam keadaan tenang, muka bercahaya, kaki tangan bercahaya, pergi ke kolam Nabi sallallahu alaihi wasallam, dapat minum daripada kolam yang mulia, dapat minum berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dapat masuk syurga bisalam. Itu dia panggil baik di akhirat. Yang keempat, waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair, dan jadikanlah kehidupan aku ini sebagai tambahan buat aku untuk menambahkan amal kebajikan. Jadi lagi kita hidup atas dunia, lagi banyak kebaikan yang kita buat. Tapi kalau kita duduk atas dunia buat tambah dosa, baik mati. Doa yang kita belajar dulu, iaitulah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam larang seorang itu minta mati. Bisa babi al-bala nazal. Contohnya kita ni bala tu, sakit ke apa dia, ya Allah mati kalau aku senang. Tak, tak boleh. Tak boleh minta mati dengan sebab bala. Tapi kita boleh minta mati bila sekiranya fitnah nak datang. Iza aradta bi'ibadika fitnatan faqbidni ilaika ghaira maftuni. Nabi ajar dalam doa dia, ya Allah sekiranya engkau nak turun fitnah yang menyebabkan agama aku ni melencong, terpesong, maka biarlah aku mati sebelum ditimpa fitnah. Itu je yang dibenarkan minta mati, lain daripada itu tak boleh. Kalau sebab bala kau, sebab kita malu ke orang, kita buat dosa mungkar, biarlah aku mati senang, hatta apa ni nasyam mansia, orang apa terlupa kelak, tidak dibenarkan. Sakit setara mana pun sabar. Jadi kalau kita nak fitnah nak mari menimpa agama kita, baru kita boleh buat. Kemudian permintaan kita yang terakhir, apa kita minta? Waj'alil mauta rahatan li min kulli syarr, dan jadikanlah kematian sebagai peristirahatan bagiku dari segala kejahatan. Kita jadikan mati kita ni rehat kita daripada susah hidup atas dunia. Pasal itulah dalam hadis lain Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kata ta'ajjalu, segera uruskan mayat. Segera kita uruskan mayat. Sebab kalau mayat ni baik, maka dia cepat dapat apa yang tunggu dalam kubur dia tu, nikmat-nikmatnya ada. Tapi kalau mayat ni tak baik, cepat-cepat kamu lepaskan daripada diri kamu tanggungjawab duk pera ke orang yang tidak baik ni. Allahu Akbar. Jadi inilah di antara doa-doa maksur yang kita baca. Biarlah kita baca doa ni pendek tapi merangkumi semua perkara. Minta baik agama, minta baik kehidupan di dunia, minta baik kita nak balik ke akhirat, dan biarlah kehidupan kita ni menambahkan ibadat. Mana setiap detik, setiap saat ada je kebajikan yang malaikat tulis. Duk dia agak subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Kalau berjalan agak jumpa orang, nasihat, saudara dekat nak maghrib ni mari kita pergi masjid, itu nasihat. Ataupun tengok orang susah, kita pergi bantu. Tengok orang kelahi, kita damaikan tu orang berkelahi. Ini semua kebajikan. Dalam hadis tentang duha yang Nabi kita sebut, Nabi kata kullu tasbihatin sadaqah, semua benda yang membuat tu sedekah belaka. Sebab itulah di antara kelebihan yang Allah Taala bagi kepada kita, semua benda yang kita buat tu sedekah. Hadis ini diriwayat oleh Imam Muslim. Yang terakhir dalam siri ini kita baca,
wa an Ali radhiyallahu anhu qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qul Allahumma hdini wa saddidni. Daripada Ali radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar kepada dia supaya baca, ikut semua. Qul tu jangan kata. Qul tu maknanya katalah, bacalah. Ikut. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma hdini wa saddidni. Nah, ringkas ayat dia nya. Allahumma hdini wa saddidni. Ya Allah, berikanlah aku petunjuk. Dan kita bincang dah petunjuk, dan tuntunlah aku kepada kebenaran. Allah pimpinlah, tuntun maknanya pimpinlah aku ni kepada kebenaran. Hadis ni dalam riwayat lain ikut, Allahumma inni as'alukal huda wassadad. Allahumma inni as'alukal huda wassadad. Ya Allah, aku mohon petunjuk kepadamu dan juga kebenaran. Lafaz dia lebih kurang ya. Yang tadi ihdini wasaddidni, tunjuk pimpin aku dan tunjuk jalan. Yang lafaz yang kedua as'aluka, aku minta hidayah dan minta sadad. Itu dua lafaz yang sama tapi cara permohonan berbeza. Hadis ini sahih, diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi insya-Allah kita akan sambung lagi perbincangan kita pada CD yang akan datang dalam doa-doa yang maksur daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.